Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ya, ya, ya. Baiklah, untuk partai kedua kategori D umum pasangan Haji Baden Haji akan berhadapan dengan saudara Bali yang berpasangan dengan saudara Apoy. Bani servis. Servis kedua. Apoy servis. Satu kosong. Servis kosong. Badan servis. Servis kedua. 01 money service. Bina service. Service over 1-0. Apoy service. Service 2. Bani service. Servis over 01 Haji Badian servis. Servis kedua 01 money servis. Servis 1 Apoy servis. Servis kedua money servis. Pina servis 01 Haji Badian servis. Poin 1 Haji Badian servis. Servis kedua money servis. Dua satu pindah servis satu dua Apoy servis. Servis kedua 1-2 Bani servis. Dua sama Haji Badian servis. Servis kedua sama Ayi servis. Pina servis dua sama Apoy servis. Empat. Servis kedua. 4-2 tong mundur boy. Bani servis.
5 7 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
3, 3. Haji Baden Santos 5. 6. 76. Bani service. Servis kedua, apoi servis. Servis Haji Baden servis 6-10. Servis kedua, money servis. Servis apoi servis. Apoi servis. Servis kedua, money servis. Sebelas. 6. Servis open. Haji Baden servis 6-11. Servis kedua, money servis. Tujuh. 11. Servis open, bani servis. Servis kedua, apoi servis. 12. 7. Tiga belas. Servis open, money servis. 8. Servis kedua, Haji Baden servis. Bani servis. Servis
Service kedua. Apoy service. Bina service 8-4. Haji Badian service. Service kedua. Servis apoy servis game apoy bani servis 0-0 pindah servis satu kosong. Servis dua. Mani servis. Tiga kosong. Mani servis. Kosong. Ngalopan bere-bere. Lima kosong. Pindah servis. Bani servis. Servis dua. Apoy servis. Pindah servis. Saya 20. Servis kedua. Enam kosong. Over 06 bani servis. Servis apoy servis. Pindah servis. Haji Badan servis. Irwan, servis kedua. Irwan, 7-0. Servis over, bani servis. Irwan, apoy servis. Servis over. Servis kedua Haji Badan servis. 8. Sembilan. Irwan bina servis 0-9. Bani servis. Servis kedua. Satu. Dua. Dua. Tiga. Sembilan. Bina servis. Sembilan. Tiga. Mani servis. Sepuluh. Sebelas.
12 2 Wah, boleh ya biasa kaya lumayan. Servis kedua 12. Servis kedua. Servis kedua. Lima dua belas bani servis. Servis kedua 12-5 money service. Tiga belas lima. Servis kedua. Bani servis. Bina servis. Koper 14-5. Hit set kedua dimenangkan Ayi Baden Ayi Manis. Istirahat 15-5. Saya tidak bisa jaga hati. Satu kosong. 2-0. Poin servis. Haji Baden servis. Servis kedua. Mani servis. Satu dua. Haji Baden servis. Tiga. Servis kedua mani servis. Pindah servis. Empat tiga. Bani servis. Servis kedua. Apoi servis. Servis. Haji Baden servis.
servis kedua. Bani servis. 5-3. Ada yang bos rapi kan. Haji Baden servis 36. Poin. Servis kedua. Ya. Mani servis. Lima. Sama. Tujuh enam. Bani servis. Servis kedua. Servis open. Haji Baden servis. Mani servis di luar 87. Servis kedua. Bani servis. Mani servis. Servis kedua. Haji Baden servis. Servis di dalam 8. Malaya awet nih sekok anyar mah apoy servis. Apoy servis 11-8. Bani servis. Servis.
Company Service.